Inilah siapa nih? Inilah siapa nih? Inilah siapa nih? Pemain dia. Pemain dia juga. Syahai. Oh. Oh. Apa demam lah saya? Makin comel ini kan sih ya. Dulu kan kulitnya gelap ya. Sekarang dah bening. Hah? Dah putih. Kan dah cerah ya kulit. Kan? Dah tak nangis dah. Ini sekarang yang kapal. Yang nangis. Hah? Yang tua nangis ini sekarang. Aminah. Eh meleleh Pak Elio dia. Ha. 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 Ha.